Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim belum memutuskan kedudukan Pengerusi Majlis Pimpinan Sabah MPN Datuk Sangka Rasam berkaitan kemelut kepimpinan yang dihadapi PKR Sabah ketika ini. Presiden PKR itu bagaimanapun berkata beliau akan membuat keputusan dalam masa terdekat selepas berunding dengan semua ketua cabang PKR di negeri itu. Katanya ketua cabang juga sudah memberi pandangan mengenai soal kepimpinan tetapi keputusan mengenai kedudukan Pengerusi MPN hanya dibuat selepas konsultasi di peringkat pusat. Beliau berkata demikian ketika ditemui pemberita selepas memperkerusikan perjumpaan khas MPN Sabah pagi Sabtu. Perjumpaan yang bermula pada jam 8.30 pagi itu dihadiri semua ketua cabang di Sabah termasuk Pengerusi MPN Sabah Datuk Sangka Rasam dan Naib Presiden PKR Awang Husaini Sahari. Mendengari ke pimpinan, mereka telah berikan pandangan pelbagai tentang dan saya akan beri keputusan dalam masa singkat tentang perunding dengan semua ketua-ketua cabang. Dia mereka beri pandangan dan saya akan pertimbangkan dan kita akan rujuk pada pimpinan pusat. Pemerintah Datuk Sri, misalnya satu nama yang dicalonkan? Banyak kelas.